Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya, Nur Ridwah Binti Iwan dan rakan seperjuangan saya, Nur Aumi Balkis Binti Jawi. Kami dari College Community Pasir Kudang dan akan membentangkan inovasi yang telah kami bincangkan. Perkenalkan juga pensyarah penasihat kami, Puan Siti Mahani Binti Sheikh Ismail dan Encik Wan Ajwal Aswad bin Wan Hashim. Sebelum itu, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada International Science and Social Science Innovation Competition yang telah memberikan kami peluang untuk kami mempersembahkan inovasi kami. Ini adalah merupakan poster bagi produk kami iaitu i-BMC Blocks. Apakah i-BMC Blocks? I bermaksud idea, BMC Blocks bermaksud Business Model Canvas. Telah kami tambah baik daripada i-BMC Blocks. i-BMC Blocks merupakan inovasi yang telah kami pertandingkan pada tahun 2019. Beralih kepada deskripsi produk, i-BMC Blocks akan dihasilkan menggunakan tablet khas untuk BMC Blocks. Ia akan dilengkapi dengan pen elektronik, charger bersama micro USB. Tablet ini akan dimasukkan dalam satu beg kecil bagi memudahkan ia untuk dibawa dan digunakan sama ada bagi tujuan pengajaran dan pembelajaran kepada pelajar atau kursus pendek kepada golongan sasaran yang dinyatakan iaitu Persatuan Peniaga dan Perniagaan Orang Melayu di Pasir Kudang, Persatuan Penjaja Pasar Malam Kawasan Pasir Kudang dan Kolej Vokasional Perdagangan Johor Bahru. Inovasi ini diharapkan dapat memudahkan dan memberikan inovasi yang berkesan bagi semua golongan sasaran yang berkaitan. Penyataan masalah pula telah kami membuat kaji selidik dalam kalangan pelajar dan juga peserta kursus pendek. Kajian mendapati bahawa maklumat yang disampaikan kurang berkesan dan kurang menepati topik yang diajar. Produk kurang sesuai dengan masa kini yang lebih moden. Generasi Z mudah bosan dan kurang tertarik dengan cara pembelajaran yang lama serta produk bersaiz besar lebih susah untuk dibawa ke mana-mana. Tip bagi produk ini ialah untuk membantu meningkatkan keberkesanan sesi PDP, untuk membantu dalam proses pelaksanaan kursus pendek, membantu meningkatkan kemahiran dan kefahaman bagi memulakan, menjalankan dan menguruskan perniagaan dengan lebih baik, dapat mengurangkan kos percetakan dan menjimatkan masa, lebih mudah untuk dibawa ke mana-mana dan lebih sesuai dengan peredaran masa pada masa kini. Baiklah, saya akan meneruskan dengan slide yang seterusnya iaitu kepentingan produk i-BMC Blocks kami. Yang pertama ialah meningkatkan keberkesanan sesi PDP. Yang kedua pula, membantu dalam proses pelaksanaan kursus pendek. Yang ketiga pula, meningkatkan kemahiran dan kefahaman bagi memulakan, menjalankan dan menguruskan perniagaan dengan lebih baik. Yang terakhir pula, mengurangkan kos percetakan dan menjimatkan masa. Kami amat yakin dalam mengaplikasikan produk kami ini adalah sangat bersesuaian dalam potensi pasaran seperti politeknik, kolej komuniti, persatuan peniaga dan penjaja pasar malam Pasir Kudang, soaring upwards dan juga KPM iaitu Kementerian Pendidikan Malaysia. Seterusnya, keaslian inovasi produk i-BMC Blocks ini ialah i-BMC Blocks ini adalah hasil idea dan cetusan idea sendiri hasil daripada permasalahan dan penambahbaikan daripada juri-juri setelah produk dipertandingkan dalam pertandingan NICE, National Innovation and Invention Competition yang telah memenangi pingat emas dan pertandingan IPIEC iaitu International Thinker Innovation and Entrepreneurship Challenge yang telah memenangi pingat perak pada tahun 2019. Seperti yang anda semua dapat lihat, berikut merupakan pencapaian pertandingan inovasi yang telah kami pertandingkan pada tahun 2019.
Dan ini merupakan produk yang kami akan hasilkan. Gambar ini sekadar prototype sahaja. Baiklah, saya sudah pun berada di penghujung pembentangan saya. Izinkan saya memberikan sedikit pantun buat anda semua. Buah cempedak enak rasanya. Buat santapan di waktu senja. Sekian sahaja pembentangan daripada saya. Diharap dapat manfaat semua. Sekian, itu sahaja daripada saya, Nur Aulia Balkis Binti Jawi dan juga rakan seperjuangan saya, Nurul Ridwah Binti Iwan daripada College Community Pasir Gudang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.